بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kembali kita menyambung iaitu majlis pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita ambil daripada kitab Syama'il Muhammadiyah yang disusun oleh Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, iaitu kitab yang bertajuk Syama'il Muhammadiyah. Dan pada pagi ini kita akan memasuki bab yang ke-9, yaitu Ma ja'a fi 'aishi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang menjelaskan tentang keadaan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, seperti biasa, Syakir bacakan hadis-hadis yang terkandung di dalam bab yang ke-9. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Qala al-Imam Muhammad bin Isa bin Surah At-Tirmidzi rahimahullah ta'ala, Babu ma jaa fi 'aishi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Hammad bin Zaid an Ayyub an Muhammad bin Sirin qala kunna inda Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa alayhi thawban mumashshaqan min kattan fatamakhata fi ahadihima faqala bakhin yatamakhatu Abu Hurairah fi kattan laqad ra'aytuni wa inni la akhiru fima baina minbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hujrati Aisyah maghshiyan alayya fayaji'ul ja'i fayada'u rijlahu ala 'unuqi yura anna abi jununan wa ma bi junun wa ma hiya illa ju'. Baik, hadis yang pertama yaitu tentang keadaan hidup para sahabat Nabi SAW, yaitu Muhammad ibn Sirin menceritakan kami bersama dengan Abu Hurairah radhiyallahu an, yang ini dalam satu majlis. Di badannya terdapat dua kain katan yang dicelup dengan sejenis misk, iaitu sejenis pencelup daripada tanah yang berwarna merah. Lalu beliau mengelap hidungnya, mengelap hingusnya di salah satu daripada kain itu sambil berkata bah. Ini kalimah tanda terpegun. Abu Hurairah mengelap hingusnya itu jadi kain katan. Kemudian, demi Allah sesungguhnya aku pernah terjatuh. Dia kata Abu Hurairah radhiyallahu an, demi Allah sesungguhnya aku pernah terjatuh di kawasan antara mimbar Rasulullah SAW dan bilik Aisyah radhiyallahu anha kerana pitam, dia pengsan. Lalu seorang lelaki yang berada iaitu dalam masjid Nabi SAW ketika itu datang dan memijak kakinya ke tengkukku, kerana dia sangkanya aku gila. Sebenarnya aku tidak gila, sebab pengsannya aku itu tidak lain sebab kerana lapar. Ini yang menjelaskan tentang bagaimana keadaan
salah seorang sahabat Nabi SAW, bahawa mereka itu berada dalam keadaan hidup yang kesempitan, lapar, tidak ada makanan, sehingga akibat menahan lapar yang amat sangat itu sehingga pingsan, tak tahan sangat dah. Itu keadaan ketika itu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu ketika mana ni, di mana berada? Di Madinah. Apatah lagi ketika di Mekah. Di Madinah tu dah kira senang, sebab ketika itu umat Islam diberikan pemerintahan. Nabi SAW menjadi pemimpin di kota Madinah. Jadi bagaimana keadaan para sahabat? Salah seorangnya menggambarkan tentang keadaan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu kita dah sebut, masuk Islam lewat, iaitu pada tahun 7 Hijrah. Jadi dia tak lama bersama Nabi SAW, sekitar 4 tahun saja. Sebab Nabi SAW wafat pada tahun yang ke-10 Hijrah. Tapi dalam tempoh yang singkat, Abu Hurairah radhiyallahu anhu merupakan sahabat Nabi SAW yang alim. Yang alim, dan dia namanya masyhur, sangat masyhur, khusus dalam ilmu periwayatan hadis. Namanya yang sebenar adalah Abdul Rahman bin Sakhr. Itu nama, dan diberikan gelaran Abu Hurairah bapa kucing, betina kecil, kerana dia suka pada anak-anak kucing, dan dia berasal daripada Yaman. Dan sebagaimana kita sebut, Abu Hurairah radhiyallahu an meriwayatkan hadis yang banyak, yang paling banyak, iaitu sekitar 5,300 lebih. Di samping dia mendapatkan hadis itu daripada Nabi SAW, dia juga mendapatkan hadis itu daripada para sahabat Nabi SAW. Dan dia merupakan seorang ahli fatwa yang hebat, tawaduk dan rajin beribadah. Dan dia adalah di antara pemuka Ahlus Suffah, iaitu yang tinggal berdiam di masjid Nabi SAW. Maknanya orang miskin. Dan dia meninggal pada tahun 58 Hijrah dan dikuburkan di perkuburan Baqi'. Dan Abu Hurairah pernah dilantik oleh Umar radhiyallahu anhu menjadi gubernur di Bahrain. Tengok, daripada orang miskin akhirnya menjadi orang yang terangkat kemiskinannya. Jadi hadis penjelasan yang pertama ini adalah tentang, iaitu bagaimana gambaran kemiskinan dan kesempitan hidup yang dialami pada zaman Nabi SAW. Bukan hanya terhadap Nabi SAW, tetapi juga kepada para sahabat Nabi SAW. Baik. Namun demikian, setelah selesai pada pemerintahan Nabi SAW, kemudian pergi berpindah pada pemerintahan Khulafa Ar-Rasyidin dan seterusnya, Allah berikan umat Islam kekayaan yang melimpah ruah. Daripada situasi yang sangat miskin pada zaman Nabi SAW, ramai para sahabat yang miskin, kemudian Allah datangkan dunia kepada umat Islam. Dan ini adalah di antara perkara yang dikhawatirkan. Sebagaimana Abu Hurairah radhiyallahu tadi. Walaupun begitu mereka diberikan nikmat kekayaan, para sahabat tak pernah terkasima dengan nikmat dunia yang melimpah ruah. Namun ketika zaman berlalu, maka datanglah zaman-zaman di mana umat Islam mula menjauhi agama. Mereka tersibukkan dengan akhirat. Sebab itu itu adalah memang roda putaran begitu. Apabila manusia mula terkasima dengan dunia, maka mereka mula sedikit demi sedikit meninggalkan dan menjauhkan diri daripada agama. Sebab itu banyak hadis-hadis yang menjelaskan tentang kekhawatiran Nabi SAW terhadap urusan dunia. Sebab itu nanti kita akan lihat bagaimana Nabi SAW mencontohkan kehidupan yang sangat zuhud. Begitu juga para sahabat. Mari kita lihat hadis yang lain yang menjelaskan tentang kekhawatiran Nabi SAW terhadap umatnya apabila diberikan kekayaan dan kesenangan. Di antaranya sabda Nabi SAW, "Inna likulli ummatin fitnah, wa fitnatu ummati al-mal." Setiap umat memiliki fitnah, dan fitnah umatku adalah harta. Dan Nabi SAW juga pernah bersabda, "Fa wallahi mal faqra akhsha alaikum, walakinni akhsha alaikum an tubsata dunya an tubsata dunya alaikum kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha wa tuhlikakum kama ahlakathum." Demi Allah, kata Nabi SAW, bukan kefakiran yang aku khawatirkan atas kamu, akan tetapi aku khawatir jika dunia dibentangkan, yakni diluaskan atas kamu, seperti telah diluaskan atas orang-orang sebelum kamu, lalu kamu berlumba-lumba mendapatkannya,
sebagaimana mereka berlumba-lumba mendapatkannya, kemudian dunia itu membinasakan kamu sebagaimana ia membinasakan mereka. Dan ini terbukti. Ya, ketika umat Islam diberikan kekuasaan pemerintahan, empayar Islam yang luas, terbentang timur ke barat, utara ke selatan, maka umat Islam mulalah terkasima dengan dunia dan juga kekuasaan, sehingga mereka sanggup berperang di antara satu sama lain, berbunuh-bunuhan, berebut-rebutan. Ya, begitu juga dalam hadis yang lain Nabi SAW sebut, ma akhsha alaikumul faqra walakin akhsha alaikumut takathur wa ma akhsha alaikumul khata walakin akhsha alaikumut ta'ammud. Aku tidak khawatir, ya. Aku tidak takut kefakiran atas kamu, tetapi yang aku takut adalah kamu bermegah-megahan. Dan aku tidak mengkhawatirkan atas kamu kesalahan, tetapi yang aku khawatirkan atas kamu iaitu sengaja melakukan kesalahan. Dan hadis yang semakna dengannya yang lain, inna mimma akhafu alaikum ma yaftahullahu alaikum min zahratid dunya wa zinatiha. Sesungguhnya yang aku takutkan atas kamu adalah Allah membukakan untuk kamu keindahan dunia dan perhiasannya. Banyak hadis-hadis ini yang memperingatkan, dan apa yang diperingatkan oleh Nabi SAW itu berlaku. Ya, berlaku. Sebab manusia, ya, mereka boleh tahan, ya, mereka boleh bersabar di dalam kesusahan, tetapi sedikit sekali manusia yang boleh bersabar ketika diuji dengan kesenangan. Sebab itulah, ya, syukur dan sabar ini adalah dua sifat yang wajib diusahakan untuk dimiliki, kerana dia dapat menyelamatkan. Sebab itu Nabi SAW memuji orang-orang yang bersyukur bila dia dapat nikmat. Maknanya dia tak lupa terhadap kewajipannya terhadap Allah. Dan ketika dia uji dengan kesusahan, dia dapat bersabar. Sehingga dalam hadis disebutkan oleh Nabi SAW, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, wa laysa zaka li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u syakara fakana khairan lah, wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lah. Ini hadis yang mengingatkan kepada kita, ya, khusus tentang bagaimana kita berinteraksi dengan, ya, kesusahan dan kesenangan. Ya, kata Nabi SAW, ajaban, sungguh menakjubkan, ajib, menakjubkan, ya, urusan seorang mukmin. Hendaklah kita menjadi pribadi mukmin yang menakjubkan. Ya, kerana pribadi yang menakjubkan ni, apa ciri dia? Iaitu seluruh urusan yang dia alami, yang diujikan kepada dia, yang ditakdirkan Allah kepadanya, bagi dia semua itu adalah baik. Apa saja yang dia terima, susah, senang, dan apa saja, sihat, sakit dan sebagainya, semua bagus bagi dia. Ya. Jadi Nabi SAW menyebutkan, ya, hal itu tidak akan terjadi melainkan bagi orang yang mukmin. Jadi ciri khas orang mukmin dia apa? Yaitu in asabathu sarra'u syakara fakana khairan lah. Ya. Apabila dia mendapat nikmat, kegembiraan, maka dia bersyukur, dan itu merupakan kebaikan baginya. Ya. In asabathu darra'u sabara fakana khairan lah. Apabila dia timpa musibah, maka dia bersabar, dan itu baik baginya. Jadi syukur dan sabar adalah dua perkara yang hendaklah dimiliki oleh seseorang. Ya, sebab berdasarkan hadis-hadis yang Nabi SAW sebut tadi, ketika umat Islam berada dalam keadaan kesusahan, kepayahan, kesempitan, ya, mereka dapat bersabar. Betul kan? Sehingga mereka pernah mengalami pengalaman tidak ada apa-apa yang hendak dimakan, sehingga terpaksa menggigit kayu-kayu, makan kayu, ya, makan daun-daun, sampai tahap itu. Seperti dalam ketika, ya, para sahabat Nabi SAW, dan Nabi SAW diboykot oleh kaum kafir musyrikin. Dan Nabi SAW sejak awal lagi kehidupannya memang berada dalam keadaan yang sangat susah. Nanti kita akan lihat pada bab yang ke-52. Kerana bab yang ke-9 ini, nanti Imam Tirmizi rahimahullah akan memperincikannya pada bab yang ke-52, dan kita akan sambung, dan kita akan gabungkan sekali. Ya, kemudian baru kita pindah pada bab yang ke-10. Jadi, dan di antara hadis yang menjelaskan tentang kesimpulan keseluruhan kekhawatiran Nabi SAW yang mengakibatkan umat Islam binasa, lemah, ya, menjadi hina,
adalah hadis yang diriwayatkan ya daripada Thauban radhiyallahu anhu. Iaitu apa kata dalam hadis ini? Mari kita baca hadis ini sebelum kita kembali kepada ya penjelasan yang kedua atau ya iaitu penjelasan pada bab yang ke-9. Yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'al akalatu ila qas'atiha. Faqala qailun wa min qillatin nahnu yawma idzin. Qal bal ya antum yawma idzin katsir walakinnakum ghusaa'un ka ghusaa'is sail. Wa la yanzi'anna Allahu min suduri aduwikumul mahabata minkum. Wa la yaqzifanna Allahu fi qulubikum al-wahn. Faqala qail ya Rasulullah wa mal wahn? Qal hubbud dunya wa karahiyatul maut. Hampir-hampir, jadi nyaris umat ini dikerumuni umat-umat yang lain. Sebagaimana orang ya, yang sedang makan mengerumuni tempat dulangan, tempat apa hidangan. Ya. Seperti dalam satu hidangan ya untuk makan. Maka ada yang bertanya, apakah hal itu dikarenakan jumlah kita pada saat itu sedikit, wahai Rasulullah? Jawab beliau SAW, bahkan pada waktu itu jumlah kamu banyak, tapi kamu seperti buih. Sungguh Allah akan mencabut rasa takut dari hati-hati musuh kalian, dan Allah akan memberikan kepada kalian penyakit al-wahan. Jadi ini menjelaskan keadaan bagaimana satu masa nanti umat Islam ini akan menjadi umat yang dikerumuni, dikeroyok, ya, dihina, ya, dikuasai. Nabi SAW bagi perumpamaan seperti orang yang makan, mengelilingi hidangan, semua memberikan tumpuan dan mengitari, menguasai umat Islam. Ya, jadi umat Islam ketika itu hina, ya, tidak ditakuti, tidak digeruni, tidak dimuliakan, tidak dihormati. Jadi itu sudah terjadi zaman. Dan itulah zaman kita. Ya, bukan zaman sekarang saja, sebelum itu. Ya, setelah kejatuhan umat Islam. Ya, mulai daripada iaitu jatuhnya kerajaan Islam, ya, yang paling ketara yang kita lihat sampai saat ini. Ya, di mana umat Islam seolah-olah tidak ada kendali. Sesama pemimpin Islam pun saling bercakaran, tidak bersatu hati. Tapi orang-orang kafir bersatu hati. Ya, mereka mula menjajah negara-negara umat Islam dan menjarah segala harta benda yang ada di negara Islam. Ya. Jadi itulah yang berlaku. Ya. Bagaimana contoh umat Islam pernah menguasai Empire India, negara India, menguasai. Ya, untuk tempoh masa yang lama. Tetapi kemudian terkalahkan. Ya, kemudian dengan masuk campur tangan British, ya, bukan negara-negara ya, iaitu rentetan daripada peperangan salib itu, mereka mula membuka ya jalan-jalan untuk ya menjajah semua negara-negara Islam khususnya, termasuklah ya tanah air kita, ya, tanah Melayu ketika itu yang terdiri daripada Malaysia, tanah Melayu, ya, Semenanjung, Singapura, ya, Sabah Sarawak, ya, Brunei, akhirnya dipecah-pecah oleh mereka, betul kan? Akhirnya ada di antaranya terlepas ke tangan orang-orang kafir. Ya, baik. Jadi mereka bertanya, apakah al-wahan itu wahai Rasulullah? Beliau menjawab, iaitu hubbud dunya wa karahiyatul maut. Inilah penyakit dia, iaitu cinta dunia dan takut mati. Sebab itu Nabi SAW sebut tak takut Nabi SAW terhadap umatnya diuji dengan kesulitan dan kepayahan, tapi yang ditakuti adalah diuji dengan kesenangan. Cuba lihat kita ni. Dulu waktu zaman kita tahun 60-an, 70-an, ya, tak jauh lagi daripada era kemerdekaan, rata-rata orang Islam ni susah. Orang Melayu lah khususnya susah, orang kampung, betul kan? Susah. Tapi kita dapat bertahan dalam keadaan susah itu pun, ya, masing-masing keluarga anak ramai. Anak ramai boleh dibesarkan, susah macam mana pun hidup. Ya, tapi bila berlalu Allah bagikan mereka menerusi anak-anak tadi tu yang lahir daripada keadaan susah menjadi senang. Ya, betapa ramai anak-anak yang dulu susah berkaki ayam akhirnya menjadi orang-orang yang kaya, tokoh-tokoh korporat, ya, ahli profesional, ahli perniagaan, bekerja di jabatan-jabatan kerjaan, memiliki jawatan. Maka ketika itu sudah berbeza. Sedikit sekali yang selamat. Selamat dari sudut apa? Dekatnya mereka pada agama. Kebanyakannya sudah menjauhi. Ya, ini adalah putaran yang pasti akan berlaku. Cuma sedikit segelintir saja daripada mereka yang tetap teguh, bersabar, berjalan di atas agama.
Sebab itu apabila diuji dengan dunia, sedikit orang yang dapat bertahan. Dulu Masya Allah ketika dia susah, tak tersibukkan dengan urusan dunia, ya, dia ahli masjid, dia ahli ilmu, berkawan dengan orang-orang yang soleh. Tetapi bila Allah uji dia dengan kekayaan, Allah beri dia pelbagai rezeki, menerusi pelbagai projek dan seumpamanya, dia mula tersibukkan di situ. Akhirnya wirid hariannya adalah duit. Ya, projek sana, projek sini, ya, lupa dah wiridnya untuk mengingatkan diri kepada Allah, menyebut kebesaran Allah, menceritakan hal-hal yang berkaitan dengan agama, saling menasihati, tapi bahasanya telah berubah. Inilah dia. Sebab itu apabila kita melihat pada bab yang ke-9, ma jaa fi aish si Rasulullah SAW, maka akan mengingatkan kita agar jangan terlena, tertipu daya dengan dunia. Sebab Nabi SAW ingatkan banyak. Sebab itu Nabi SAW tidak langsung memberikan perhatian terhadap dunia. Nikmat dunia ni Nabi SAW langsung tak berikan perhatian. Nanti kita akan lihat bagaimana keadaan Nabi SAW, hidup rumah tangganya, cara makannya, apa yang ada di rumahnya sangat jauh berganda dengan kita. Ya. Dan ini memberikan gambaran bahawa hendaklah kita kembali mencontohi Nabi SAW. Jangan tertipu dengan dunia. Jangan terkasima dengan dunia. Cuba lihat bagaimana keadaan umat Islam sekarang. Ya. Mereka sehingga wirid hariannya menceritakan tentang makan minum. Dia update dalam status Facebook mereka, menceritakan hari ni aku makan apa. Tunjuk gambar makan. Ya, tunjuk ya makanan yang enak-enak. Tunjuk di mana mereka makan. Sungguh ini menyelisihi ya cara yang diajarkan oleh Nabi SAW. Nabi tidak menjadikan perkara itu sebagai perkara yang diutamakan, dibicarakan, apatah lagi di-share di publik. Itu ada kesalahan lagi nanti dari sudut apa? Bayangkan betapa ramai orang yang tak pernah mengecapi makanan yang dia paparkan. Padahal dia tu adalah friend kawan tu. Ya. Dan betapa ramai orang yang ya, Allah angkat nikmat, walaupun dia mampu tak boleh makan makanan itu. Maka terasa tak hatinya? Tersakiti tak dia? Tersakiti. Ya. Maka hendaklah dielakkan, tak perlu. Dan inilah bahananya ya, media sosial pada hari ini, bila dia tak digunakan dengan cara yang betul, maka akan mengakibatkan mudarat pada pelakunya. Kalau dulu ya, segala aktiviti peribadi kita semuanya tertutup rapat ya, di dalam diary kita. Zaman kita dulu ada diary. Kita catat apa saja aktiviti kita. Kemudian tertutup di situ. Ada tak kita pamerkan diary hidup kita, aktiviti harian kita pada orang? Tak, bahkan kita tak nak pun orang tahu apa yang tercatat dalam diary kita. Tapi hari ini diary kehidupan kita semua kita buka, kita paparkan pada orang untuk membacanya. Masya Allah. Untuk apa? Melainkan apa yang kita paparkan itu ada manfaatnya dari jurusan akhirat. Ya, seperti contoh apa? Menulis peringatan, nasihat, panduan-panduan kehidupan. Itu maknanya umum boleh bermanfaat. Ini tak. Urusan makan minum pun dia update. Urusan dia berjalan ke sana kemari pun dia update. Ya, urusan peribadi keluarga dia pun update. Masya Allah. Dan bila kita melihat tentang keadaan hidup Nabi SAW, maka pasti kita akan nampak jauhnya ya, di antara cara gaya hidup Nabi SAW dan cara gaya hidup kita khususnya di zaman sekarang. Baik. Jadi ini adalah perkara yang sangat penting, sangat besar, supaya dengan mengetahui keadaan hidup Nabi SAW, maka kita akan dapat menjaga diri kita daripada menyelisihi caranya Nabi SAW. Jadi para sahabat, walaupun mereka diuji dengan kesenangan, mereka tetap teguh istiqamah. Seperti Abu Hurairah radhiyallahu anhu ini. Dia pernah mengalami masa-masa sukar, masa sulit. Ya, dia ahli sufah. Ya, yang tidak ada makanan, sulit makannya. Ya, banyak hari-harinya tidak makan. Ya. Tetapi bila Allah angkat kesulitan itu, ya contoh tadi Abu Hurairah radhiyallahu an dilantik oleh Umar radhiyallahu an pada zaman kepimimpinannya menjadi gubernur di Bahrain. Tapi itu tidak menyebabkan dia terkasima dengan dunia. Tetap dia sebagai seorang yang zuhud. Sebagaimana kita sebut istilah zuhud itu apa? Harta tu ya, kesenangan tidak melekat di hati, tapi hanya berada di tapak tangan. Ya, tidak digenggam terlalu kuat, tidak dibuka terlalu luas. Mereka itu bersederhana. Kerana mereka tahu Nabi SAW mengajar tentang konsep bersederhana. Ya. Baik, jadi ya, ini adalah merupakan contoh tentang salah seorang sahabat Nabi SAW, Abu Hurairah radhiyallahu anhu, menggambarkan kesulitan hidup mereka itu sehingga tak tahan
terlalu tak tahan dia lapar hingga sakit ya, sampai pingsan. Ya. Jadi umat Islam perlu mengambil iktibar, pelajaran yang sangat berharga daripada ya keadaan yang dihadapi khususnya oleh Nabi SAW, ya, yang sangat susah, lebih susah daripada kemanusiaan manusia sepanjang zaman. Tak tertandingi susahnya Nabi SAW. Padahal Nabi SAW adalah pemimpin, Rasul. Ya, tapi Nabi SAW tidak menggunakan kesempatan sebagai seorang pemimpin untuk ya memperbanyakkan harta, untuk bermewah-mewahan dalam urusan kehidupan. Cuba kita bayangkan dengan keadaan pemimpin-pemimpin di zaman kita ini. Jauh perbezaannya. Ya. Baik, tengok. Yang kedua, Syakir. Yang kedua dalam bab ini. Kerana bab ini, bab 9, hanya memuatkan 2 saja. Ya, 2 penjelasan. Baik, terus. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن مالك بن دينار قال ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز قط ولا لحم إلا على ضفف. قال مالك سألت رجلا من أهل البادية ما الضفف قال أن يتناول مع الناس. Baik, maksudnya diriwayatkan daripada Malik bin Dinar, beliau berkata, Rasulullah SAW tidak berpeluang merasai kenyang daripada roti yang dimakannya selamanya. Dan begitu juga daripada daging yang dinikmatinya, kecuali ketika dhafaf. Ya, dhafaf. Malik menceritakan lagi, aku bertanya pada seorang lelaki dari Arab Badui, apa makna dhafaf? Lalu dia menjawab, baginda makan bersama orang ramai. Jadi ini hadis yang menjelaskan tentang keadaan Nabi SAW. Ya, menyebutkan Nabi SAW tidak pernah kenyang, ya, daripada makan roti atau daging sama sekali, kecuali dalam keadaan dhafaf. Maksudnya apa? Ya, dhafaf ini maksudnya yaitu makan beramai-ramai, ya, dengan orang lain. Ya, Nabi SAW akan ada makanan yang banyak ketika orang bertamu ke rumahnya, atau ketika Nabi SAW bertamu atau diajak makan oleh para sahabat. Tapi hari-harinya yang dilalui oleh Nabi SAW, sehingga dalam hadis nanti pada bab yang ke-52 kita akan lihat, digambarkan sebulan rumah Nabi SAW tak pernah berasap dapur. Sebulan. Hanya yang dimakan oleh Nabi SAW dan keluarganya apa? Kurma dan air selama sebulan. Masya Allah. Jauh tak beza dengan kita. Kita makan tak berhenti. Bangun pagi makan. Sekejap lagi pukul 10 makan. Tengah hari makan dan tengah hari. Nanti pukul 3 tea time, ya. Nanti dekat maghrib minum lagi. Kemudian lepas maghrib makan lagi. Tengah malam makan lagi. Apa tidaknya umat Islam, ya, Allah berikan kemewahan yang berlimpah ruah, sehingga restoran kedai makan 24 hours non-stop, 7 day. Ya, 7/24. Masya Allah. Ya. Ini salah satu punca manusia malas dalam bab agama. Ya. Dan di antaranya tengok, banyaknya manusia mensia-siakan waktu di kedai makan. Ya, duduk di kedai makan, ya, sambil makan bersembang, akhirnya melirik-lirik, ya, berminit-minit kepada jam, berjam-jam. Itulah manusia menghabiskan masa, ya, dengan kemewahan, nikmat makan, ditipu mereka dari jurusan itu. Jadi Nabi SAW tidak pernah merasa kenyang. Dan disebut Nabi SAW, ya, iaitu makan roti. Nabi SAW makan roti. Dan itulah makanan yang sering Nabi SAW, iaitu disebut dalam bab lain disebut iaitu qut. Ya. Tu. Juga Nabi SAW, ya, redha dengan hal tersebut. Qut ni adalah makanan yang hanya menghilangkan rasa lapar saja. Dia mengusir rasa lapar je. Ya. Maknanya tidak terlalu kenyang. Cukuplah sebagai alas perut. Istilah kita sebagai alas perut saja. Untuk kita ada sedikit tenaga. Ya, bagaimana Nabi SAW mencukupkan sekadar keperluan saja. Tidak melampaui batas, tidak berlebih-lebihan dalam urusan makan minum. Ya, dan Nabi SAW, ya, dalam As-Sahihain, dia pernah bersabda, Allahumma rizuk ala Muhammadin qutam. Ya Allah, berilah rezeki keluarga Muhammad berupa qut. Itu makanan yang hanya menghilangkan rasa lapar. Kita tengok tadi, Nabi SAW rumahnya tak pernah berasak. Pernah sebulan. Apa yang ada makanan? Kurma dan air saja. Air putih. Ni, sky juice. Ya. Dan Nabi SAW makan kurma dalam bilangan ganjil. 1, 3, 7. Ya.
sikit. Kita Masya Allah, kurma lagi, nasi lagi, teh tarik lagi, ya, teh tarik triple layer, roti canai, roti bub, ya, macam-macam. Tu Allah bagi nikmat tak terhitung. Tapi itulah yang dikhawatirkan oleh Nabi SAW sebagaimana kita sebut daripada hadis tadi. Ya, jadi Nabi hanya ya kenyang, mendapat nikmat makanan yang sedap ketika dijamu oleh para sahabat. Nanti kita akan lihat dalam bab yang ke-52. Jadi hadis ini menjelaskan tentang Nabi SAW tidak pernah menikmati makanan sehingga kenyang, kecuali apabila baginda makan bersama orang lain atau ya menerima tetamu. Tengok Nabi SAW special walaupun susah, tapi ketika tetamu datang ke rumahnya, Nabi SAW akan menghidangkan makanan yang terbaik. Menerusi jalan apa tu? Nanti stay tune. Bagaimana Nabi SAW rumah tangganya susah, tapi bagaimana boleh menjamu tetamu tu dengan makanan yang sedap. Ya, baik. Jadi ya, kita ni makan sampai terduduk. Ya. Terlampau, terlebih. Sebab tu tanda ni kita ni melampaui batas, tengok. Ya. Iaitu tahap obesity. Ya, masyarakat dunia, khususnya di Malaysia ni sangat tinggi, betul kan? Obesity tu datang daripada mana? Makan banyak. Ataupun makanan-makanan tak bergizi, tak ikut aturan. Ya. Bukan setakat makanan-makanan yang berat ni. Makanan jajan, fast food. Tu makanan-makanan halalan tapi tak thayyiban. Sekali-sekali boleh lah, tapi ni makanan harian. Tiap-tiap hari makan makanan segera. Ya, Masya Allah. Di situ pula nanti ada keberkatan. Ya. Sebab itu Nabi SAW mengajar kita bukan asal makan, tapi mestilah halalan thayyiban. Ya. Tu sebab tu ya, kulu ayat Quran yang kata Ya ayyuhar rasul. Ya ayyuhar rasul, baca Sofi. Ya ayyuhar rasul kulu minat thayyibat wa'malu shalihan. Ini bima kuntum. Allah perintahkan, ya ayyuhar rasul kulu minat thayyibat wa'malu shalihan. Perintah. Ini perintah kaedah makan. Wahai Rasul, Allah perintahkan Rasul makan makanan yang baik dan beramallah dengan amal yang soleh. Tengok ni, makan dan amal soleh dikaitkan. Bukan hanya makan untuk hidup, tak. Makan untuk kamu lepas itu beramal. Sebab tu untuk mendapatkan amalan yang soleh, makan ni mesti juga makan yang halalan thayyiban. Tu kaedah-kaedah. Nanti akan datang juga penjelasannya. Jadi hadis ini memberikan kaedah yang sangat agung, menjelaskan tentang bagaimana keadaan kesulitan yang dihadapi, yang dilalui oleh Nabi SAW agar menjadi contoh kepada kita. Ya, boleh makan tapi jangan melampaui batas. Ya, makan adalah merupakan salah satu daripada tanda-tanda kesenangan dan kemewahan seseorang. Banyak orang tertipu di sudut ini sehingga dia melakukan kemungkaran dan kemaksiatan. Ya. Seperti tadi lah, dia mempamerkan, menonjolkan mewahnya makanan dia kepada orang lain. Untuk apa dia lakukan demikian? Padahal Nabi SAW tidak mencontohkan demikian. Para sahabat tidak mencontohkan demikian. Makan-makan yang berbentuk bermewah-mewahan ini adalah sunnahnya orang-orang kafir, pembesar-pembesar mereka. Tengok dalam keadaan hidup mereka, istana-istana mereka. Tetapi kemudian dicontohi juga oleh para pemerintah umat Islam. Sungguh ini adalah perkara yang telah disebut oleh Nabi SAW. Sebab itu Nabi SAW disebut sebagai as-sadiqul masduq, yang benar lagi membenarkan. Apa saja yang dikhabarkan oleh Nabi SAW, iaitu adalah pasti berlaku, sunnah kauniyah. Tapi yang Allah hendakkan adalah sunnah syar'iyah. Ya, Allah tak redha perkara-perkara itu, maka hendaklah kita pilih yang diredai oleh Allah Ta'ala, iaitu bersederhana. Jadi ya, walaupun Nabi SAW dalam keadaan miskin, susah, makan begitu, tapi penuh dengan keberkatan, barakah. Begitu juga para sahabat. Dalam keadaan mereka serba dhaif, serba kekurangan, kemiskinan, tapi kuasa besar dunia jatuh di tangan mereka. Kerana walaupun mereka kurang, lemah dari sudut nikmat dunia, tapi Allah berikan mereka kekuatan, ya, ketangguhan dari sudut kuatnya iman mereka. Sebab itu orang bila dia kuat keimanannya kepada Allah, makanannya adalah amal soleh. Makanan yang amal soleh itu yang menguatkan dia. Kita, makanan yang menguatkan kita adalah makanan ni. Sebab itu bila berada di medan jihad pertempuran, dia tak kuat, kalah dia. Sebab apa? Kekuatan dunia tu, dia tak akan menjamin dia, tetapi yang akan menjamin dia adalah kekuatan iman. Sebab itu tengok Nabi SAW bersama para sahabat
dalam keadaan yang serba dhaif. Berjaya di medan tempur, peperangan pertama, peperangan Badar pada bulan Ramadan. Ya. Hebat. Kuat. Kerana apa? Iman. Ya, Masya Allah. Sebab itu kita lihat kehidupan para ulama. Ya, selepas generasi ya Nabi SAW dan para sahabat, kita tengok yang berjaya dididik masih dekat, masih kuat lagi pengaruhnya terhadap cara gaya kehidupan generasi terbaik, para salaf. Tengok contoh yang kita sebut, ya seperti para ulama yang datang kemudian, zuhud mereka itu, kuat berkuasa mereka, kuat berkuasa. Kita tengok Imam Nawawi rahimahullah, ulama yang datang ya pada kurun yang ke-6 600 Hijrah. Imam Nawawi rahimahullah ni makan, minum sekali je setiap hari. Kalau tak silap sebelum subuh. Dan dia banyak berpuasa, Masya Allah. Kuat. Alim Rabbani. Alim kabir. Ya, ulama besar yang tidak ada tandingannya. Ya, sampai saat hari ini tidak ada orang yang tidak berhajat ilmunya. Berkah di hidup mereka. Ya, dunia tidak ada pada mereka. Yang ada akhirat semata-mata. Dan kita pernah sebut seperti Ibnu Taimiyah rahimahullah, setiap saja selesai subuh dia akan duduk tetap sampai matahari terbit berzikir. Lalu bila ditanya oleh muridnya tentang keadaannya begitu, ya, dia kata inilah dia. Jika tanpa benda ni, ini dah yang mengenyangkan diriku. Tu. Makan pun sedikit. Kita makan banyak. Ya. Jangan kata orang awam, para ustaz, ya, para syekh-syekh juga ketika sihat-sihat, gedapak badan besar. Ni sehat. Ya, sebab apa? Sebab ustaz ni bila ceramah, lepas ceramah orang ajak pergi makan. Lepas je solat Isyak, nak tolak tak boleh. Ahli jemaah ajak pergi makan. Makan pukul berapa tu? Pukul 10, pukul 11 malam. Sebab tu bila tidur tak cukup proses, akhirnya badan pun jadi besar, tembam. Ya. Sebab itulah kita nak menjaga. Sebab tu makanan akan mendatangkan kesihatan. Ya. Sebab orang yang berbadan besar ni adalah merupakan aib juga. Ya. Sebab kita tahu dari segi sifat badan dia makan tu maknanya dia kuat makan. Ya. Itu umum. Ya, ada penjahilian. Ada orang yang memang genetiknya memang jenis badan besar. Tapi badan besar tak ada masalah. Tapi yang masalahnya adalah gemuk. Kegemukan itu. Kegemukan datang daripada mana? Selain daripada penyakit, daripada makanan. Itulah punca utama dia. Sebab tu Islam ajar makan, ya, jangan terlalu kenyang. Berhenti bila sudah terasa kenyang. Jangan melampaui batas sampai terlampau sehingga duduk ya bersendawa berkali-kali, malas nak bangun daripada tempat makan dia. Ya. Dan makan ini adalah keberkatan dan itulah yang dicontohkan oleh Nabi SAW. Sebab tu ya Nabi SAW ya akan merasai nikmat makan yang tak pernah dinikmati kecuali bila makan beramai-ramai. Bila ada tetamu datang atau Nabi SAW dijamu oleh orang lain. Sebab itu Imam Ahmad rahimahullah pernah berkata, "Idza jama'at ta'amu arba'ah faqad kamul. Idza zukira smullahi fi awwalih wa humidallahu fi akhirih wa kasarat alaihi al-aidi wa kana min hilli." Ya. Kata Imam Ahmad rahimahullah, jika pada makanan itu terdapat 4 perkara, maka ia telah sempurna. Ni. Tengok kaedah para ulama. Kalau ada 4 perkara ni pada makanan atau minuman yang kita santap, iaitu yang pertama, jika disebutkan nama Allah sebelum makan. Sammillah. Kul ya ulam sammillah. Pesan Nabi SAW pada anak kecil, ucapkanlah bismillah. Bukan bismillahirrahmanirrahim. Bismillah saja. Ini sunnah. Tu tepat. Ya. Tapi kita diajar anak-anak kita di sekolah baca bismillahirrahmanirrahim. Tapi Nabi SAW ajar bismillah. Kita dah sebut sebelum ni. Nabi SAW membezakan. Dalam kadang-kadang tertentu kamu baca bismillah saja. Contoh lain. Ingat lagi tak? Mana Nabi SAW ajar kita baca bismillah? Tak baca bismillahirrahmanirrahim. Tu masa sembelih. Kita keluar rumah, bismillahi, tawakal, bismillah aja, bismillah. Kita sembelih, baca bismillah, Allahu Akbar. Masuk tandas, bismillah, betul kan? Duduk. Serumah bismillah. Bismillah. Walajna dan sebagainya, betul kan? Bismillah juga. Apa lagi bismillah? Banyak. Ni, yang sakit sebelum ni kita kata apa? Sakit sendiri. Bismillah, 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 bismillah. 3 kali.
Nampak tak? Ada lagi kalau kita himpun banyak. Ya, keadaan-keadaan ketika-ketikanya Nabi SAW ajak bismillah saja, bukan bismillahirrahmanirrahim. Ini satu perkara yang hendaklah kita perbetulkan. Yang kita ajar pada anak-anak kita di sekolah-sekolah tadika dan sebagainya bukan bismillahirrahmanirrahim, tapi bismillah. Telusurilah hadis-hadis Nabi SAW, pasti kita akan temui. Kalau ada orang kata apa salahnya? Apa salahnya tu bukan kaedah agama. Apa salahnya itu yang salah. Sebab apa salahnya guna akal. Agama bukan akal, nakal nombor satu. Akal memahaminya dan akal menuruti nakal. Akal ikut wahyu, bukan wahyu ikut akal. Tu selalu kaedah orang kita apa salahnya. Bismillahirrahmanirrahim ni kan baik. Panjang sekali. Kalaulah bismillahirrahmanirrahim itu lebih baik, lebih aula, tentu Nabi SAW akan ajar pada kita. Faham tak tu? Tu logika yang mudah. Tapi bila dah terkena syubhat, hawa nafsu, akalnya yang rosak, maka dia akan bagi kaedah itu. Inilah kaedah, ya, ciri khas yang paling menonjol orang-orang yang suka berbuat bid'ah. Dia akan datangkan perkataan apa salahnya. Apa salahnya? Apa salahnya? Ya, apa salahnya tu salah. Sebab kaedah agama bukan apa salahnya. Kaedah agama adalah apa yang telah gazetkan oleh Allah dan Rasulnya. Itu yang pertama, kata Imam Ahmad bin Hanbal. Yang kedua, memuji Allah setelah makan. Baca doa lepas makan. Baca doa. Baik. Ya, baca doa makan. Doa makan panjang lepas tu. Kemudian banyaknya tangan. Yang ketiga, banyaknya tangan apa? Makan beramai-ramai berjamaah. Macam kita di rumah lah berkeluarga. Ya. Makan tak semesti dalam-dalam. Boleh juga dalam pinggan masing-masing. Itu berjamaah tu ramai. Makan bersama-sama untuk mengecapi dan menikmati hidangan. Kan? Makan berhidang itu makan sunnah. Ya. Makan beramai-ramai. Dan berupa makanan yang halal. Makanan yang halal itulah yang hendaklah diberi perhatian. Ya, halal makanan. Jangan asal makan nampak logo halal je. Tak, nanti dulu tengok siapa ya yang memasaknya, siapa pemiliknya. Sebab kita khawatir ya, jika kita tidak ada pilihan lain. Tapi kalau ada banyak pilihan, maka pilihan terbaik. Di antara dua pilihan, pilih yang terbaik. Betul kan? Ini tak. Ya, terutamanya pergi ke pasar raya tu, banyaknya restoran dalam pasar raya, mall tu. Tengok-tengok pemiliknya orang kafir. Pekerja je orang Islam. Ada pula sebelah dia, pemilik dan pekerjanya orang Islam. Mesti pilih yang itu, sebab itu lebih meyakinkan. Dan itu menepati syariat. Sebab apa? Mengutamakan saudara sesama Muslim itu diutamakan. Sebab mukmin sesama Muslim saling bantu-membantu. Ya. Sebab itu disebut kaedah al-wala wal-bara, hubbu fillah wal-bughdu fillah. Ini kaedah ni. Ya, agama ajar kita kaedah supaya saling bantu-membantu. Ya. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Contohnya. Itu kaedah. Contoh apa? Contoh kalau kita beli tepung kan. Memang tepung tak ada satu mahal sikit. Ya. Tepung yang keluaran orang. Contoh dalam apa saja produk keluaran umat Islam, walaupun dia mahal sedikit, ini mahal 10 sen, mahal 50 sen punya berkira. Ya. Yang mahal 100, 200 boleh pula dia beli. Ribu-ribu boleh beli. Punya berkira dia. Ya, sesama Islam. Dan yang lebih parah lagi, makcik-makcik yang jual tepi jalan tu, jual jagung lah, jual ubi kayu lah, ya, jual sayur-sayur lah. Tanya makcik ni, sekilo berapa ni? Jagung ni 10 berapa makcik? Jagung ni 10, RM11. RM11 lah. Boleh bagi diskaun dapat makcik. RM10. RM1 pun berkira. Dia datang parking kereta bukan main lagi, berkilat. Berkilau. Tak padan pergi minta diskaun. Makcik, saya nak beli berapa longgok nak? Selonggok je. Ya Allah, selonggok pun minta diskaun RM1. Patutnya kau beli 5 longgok tu, walaupun kau perlu je 1 longgok. Berapa tadi? RM11. Bayar je pada makcik tu lamsam. Kalau 5 longgok, 50, RM5. Anda ambil makcik, RM70. Atau extreme case, bagi 100. Ada wow factor, remembered forever. Ni, tak padan dia pemilik kereta tu. Kereta mahal, ratus ribu. Nak beli jagung pun minta diskaun. Iya dia ciri khas. Memalukan diri sendiri. Bukan memalukan diri sendiri, malu di hadapan Allah. Ramai orang jenis macam ni. Kedekut. Ya. Jangan beli satu je untuk kita, beli banyak. Kalau boleh habiskan apa yang ada atas meja makcik tu. Sebab apa? Kita beli untuk mengangkat kesulitannya. Ya. Kemudian kita boleh sedekahkan pada orang
sedekah pada orang lain. Ingat. Masya Allah. Ya. Ini ajar diri supaya tidak cinta dunia. Ya, dan Nabi SAW ajar pada kita bahawa dunia ni tidak ada nilai. Jangan termasuk dalam orang yang tertipu dengan dunia. Sebab itu Nabi SAW mengajar kita tentang, ya, menjelaskan tentang hakikat dunia ni. Ya, tak ada langsung nilai dunia ni. Tapi manusia begitulah sifat dia suka pada dunia. Nabi SAW ingatlah, tabiat manusia ni, ciri khas dia apa? Suka dunia. Sehingga dalam hadis disebutkan, qalbu syaikhi syabun ala hubbis datain. Hati orang tua ni sentiasa muda dalam dua perkara. Dalam cerita dua perkara. Makin meningkat umur ni, makin meningkat. 50, 60, 70, 80, 90, 100. Itu ekstrim case lah. Ya, sebab rata-rata umur umat Nabi SAW 60 hingga 70 je. Tapi Nabi SAW ingatkan, ya, hati orang yang tua ni sentiasa muda dalam mencintai dua perkara. Apa dia? Tulul hayat, ya, tulul hayah wa hubbul mal. Ya. Dia rasa dia panjang umur lagi. Ya. Umur dia panjang lagi. Tulul hayah, angan-angan panjang umur dia ni. Ya, hidup yang panjang, nak lagi hidup panjang. Dan cinta terhadap harta. Dua penyakit. Ya. Dia nak kalau boleh panjang umur, padahal tak larat dah. Ya. Nak makan pun, ya, tak banyak dah. Banyak dah makanan yang tak boleh makan. Nak lagi panjang umur. Ya. Kemudian kecintaan terhadap dunia, rakus. Ya. Makin meningkat, makin cinta pada dunia. Projek sana, projek sini. Tak cukup, padahal projek yang ada cukup dah. Dia tamak. Begitu juga Nabi SAW sebut dalam hadis yang lain, yakbaru ibnu Adam wa yakbaru ma'ahu husnan hubul mali wa tulul umur. Anak Adam ni makin dia tua, makin meningkat usia, dan menjadi besar pula bersamanya dua hal, cinta harta dan panjang umur. Maka beruntunglah orang yang selamat daripada apa yang disebut oleh Nabi SAW. Dia termasuk dalam istisna, pengecualian, iaitu dalam hadis yang lain ada good news. Ni bad news. Good news apa? Nabi SAW sebut, khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik manusia adalah yang panjang umur, meningkat umur panjang. Allah panjang usia dia, maka bertambah baik amal dia. Graf dia tu makin naik dalam urusan akhirat. Yang ni graf urusan akhirat turun, tapi urusan dunia naik. Opposite. Kita ada dua pilihan aja. Nak makin meningkat umur, graf ke negeri akhirat makin naik, atau graf ke negeri akhirat makin turun. Dua pilihan. Nak tersibukkan dengan dunia atau nak tersibukkan dengan urusan akhirat. Sebab ini ujian yang paling getir, terutamanya orang yang meningkat usia 50 tahun ke atas, 60 tahun ke atas. Ini dia punya acid test yang terakhir. Kalau dia gagal di sini, maka itu tanda-tanda yang sangat merugikan. Bahasa harian masih lagi cerita dunia, wirid harian dunia, update dalam status dunia. Padahal umur berapa? Umur pencin dah. Ya, Masya Allah. Ini berada pada zon yang sangat berbahaya. Sebab itu nikmat bila Allah pegang hati kita, makin meningkat usia, dunia ni makin menjadi kecil, akhirat menjadi besar. Sungguh ini nikmat yang tak terungkapkan. Syukur kepada Allah. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Supaya Allah, semoga Allah memasukkan kita dalam hadis ini, iaitu makin meningkat usia, makin bertambah amal akhirat, bukan bertambah amal dunia. Jadi penutupnya pada bab ini, ingat pesanan Nabi SAW dalam hadis yang lain. Yatba'ul mayyita thalatha fayarji usnani wa yabqa ma'ahu wahid, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Ya, tu ahluhu, ya, fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Mayat ini nanti kita mati hanya akan diikuti dengan 3 saja perkara. Tak banyak, only 3. Apa dia? Harta, amal lagi, keluarga. Bagus. 3 saja, tak banyak, yang akan follow kita ke alam barzah. 2 balik. Apa dia? Udah yang balik? Keluarga dan harta. Yang akan kekal sama kita apa? Amal. Maka orang yang cerdas akan mempersiapkan bekalan. Dan sebaik-baik amal, kata Allah Ta'ala, وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Berbekallah,
Kerana sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah. Semoga kita termasuk ya di dalam firman Allah, iaitu kita bersungguh-sungguh mempersiapkan bekal ya yang akan memberi manfaat ketika hari pertama kita berada di alam barzakh. Begitulah perjalanan manzilah di negeri akhirat, dan kemudiannya Allah menghimpunkan kita kesemuanya nanti bersama pengarang kitab ini Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah ya ke dalam syurga Firdaus ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Insyaallah ya pada tengah hari ini itu untuk sesi yang kedua pada jam 11.30 pagi kita akan sambung tentang keadaan hidup Nabi SAW secara lebih terperinci pada bab yang ke-52 ya, sebagaimana pemaparan Al-Imam At-Tirmizi rahimallah. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kekurangan kesilapan ya semoga Allah Taala mengampuni ya dosa-dosa kita dan memperluruskan jalan hidup kita. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.